lah. Tinya apa? Belajar lah. Belajar tu. Dah, bro nak guna. Ya aku je pasti ya. Ha? Ya pasti lah. Mai pun tak ya pasti. Ya aku lupa lah bahawa dia mikir dia. Ketiaan Allah aku cuma lagi. Kita pakai dah apa. Ah! Mua, aku jom, aku jom. Ya, boleh. Aku jom. Lu yang warna, dia ke. Hey bro, jag kunde ha följt hur bara. Nu blev jag mindre lättare för dig. What? Då, då är det bra. Mindre lättare för dig. Allt är lättare. Allt är lättare. Nej, hur lättare? Men piva va? Lena har inte piva. Det är inte akir. Lena har inte piva. Lena har.